bit in them. Chụp của chiếc cơ. Cơ.
啊，是啊，哎呀，我good day 嘛呀，快点，快点，怎么样了？怎么不呀？哎，哥哥。啊？Kiti dia doh, tapi kiti yang dipinjam 50 ribu berapa petang lah. Tinggal 25 leh. Sabar hari kah? Play tu kok. Hah? Kau lah. Beli mah, peti ni kau lah. Enggak. Ya. Kan supaya yang nak orang Islam piti yang berarti itu lah. Yang berarti itu nak jebut, nak jisan. Jebut barabut. Ya, barabulan kau jebut nak jisan piti kan. Ini satu.